Halo, di mana kita? Oh yes, oh ya, kita nak main lah. Betul. Setia menanti. Let's go. Oh, tak punya, dia punya. Diamond ni. Rasa diamond tu. Oh yes, tu. Ya, kenapa dia? Aku tak faham ni. Kenapa dia tak naik bulwark tu? Oh, shucks. Shucks. Oh.
eh. Interesting, baby. Champion skin. Early game. Here. Dang. Oh dang. Good for you. Good for you, my friend. No. Ah. That's a bad one, baby.
No. Oh no, baby. Again. Oh. Oh no, baby girl. Bad one. Sebab sempat dia heal. Tak sempat dia hi. Oh sempat. Action figurine. Haha. Should I? Should I play again? Aku kena lawan semua. I don't know. Well, that's, that was fast. Okay. Wizard's lab. Wizard and undead. Well,
Oh iya, aku nak pergi ambil tu, lupa. Nak pergi ambil makanan. Demolition is my needle name. Yes. What? Datang sekejap. Oh, that's the floor. Okay, makanan sekejap. Itu tak makanan. Yes. Salah.
tak salah, aku nak save dalam ni boleh ke? Dia pun explore ke? Tapi memang dia yang buka. Green crystal. Jual berry atau jual berry jam, mana untung? Not that much. Ganas. Portal. Bukan wizard. Bukan orang. Oh, boleh buang balik. Haha. Why don't you tell me earlier? Ya.
kristal. Rest dulu. Ah, oh, buddy. Hey, that's my old friend. Dia punya weakness. Bila dia nak cover orang tak boleh. Taunt kan cover. Taunting. Oi. Oh. Interesting baby. Interesting. Interesting, brother. Ah, ya terlepas. Jawab, babe. Thank you.
interesting, baby girl. Green campur brew je dia. What? Why? Oh, Yembo. Ini mie. Ah, ya mah. Bukan. Is it? Mira, este es el... ¡Hala! Oi, mati terus. Oi. Okay. Oh!
Oh! What a weird place. I thought you boleh stop. Jangan nak go slide ke bawah. Kat tangga. Oh, fishing. What? Oh, oh no. Oh no, my game broke. Golden watch. Oh damn, the game broke, baby. Conch. Okay. Oh. Interesting. Nah, je, so tak ada. Haunted Creek. Dia turun sliding. Jika nak biar aku nak try red green. Red green is yellow.
Reflect awal. Aduh. Sorry guys. Wizard, but it's tech, and then I get the undead coin. Oh, interesting. That hits the spot. Oi, taxi. Oh no, God.
Hilang kau. Dang. Vulnerable?
Adakah dia benar-benar dengan semua? Beristis. Bang. Aku ada bang tu. Macam mana dia benar-benar dengan semua? Oh, ring. Coin. Merah je. No, ya, kalau merah saja. Ah, shit, sebab aku tak buat. Perlukan juga lah rus. Rainbow coins. Dang. Thanks. Kan semua orang boleh masuk. Thank you.
Berapa duit? Gila, hampir tidak bergerak. Oh. Capital. Oh. You don't have kitchen. Finish business. Wait lah. Tomorrow. Jangan eh. Bye bye.